Dalam video kali ni kita dah lama dah tak buat segmen ni memandangkan minggu ni kita usaha santai saja jom kita buat segmen sembang bola yang mana kita akan kupas topik-topik bola sepak yang berlaku pada minggu ni Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So dalam video kali ni dia macam bersi podcast sikit lah Kita just nak cerita saja apa yang dah jadi pada minggu ni dalam bola sepak Yang review-review game apa semua tu hampir boleh tengok game lepas So dalam video kali ni kita nak ulas tentang tiga topik besar Yang pertama adalah kolak pasukan Malaysia Dan juga pemain warisan mereka Aku tahu viewer aku ramai lahir dekat UK Tapi ambil juga kisah pasal Malaysia kan Tapi ada yang tak tahan tu Tak lahir dekat UK Tak lahir dekat Malaysia Mereka siapa lagi ambil tahu pasal Malaysia? Siapa lagi kalau bukan geng-geng -gen Naruto tu? Ha. Yang kedua topik besar kita nak sembang adalah dekat Europe National Collab. Maksudnya kita tengok negara-negara dekat Europe collab-collab play depa. Ada beberapa player yang patut dipertanyakan pasal apa depa dapat collab, ada player yang kita rasa depa ni deserve dapat collab tapi depa tak dapat. Dan yang ketiga topik tumpuan pada minggu ni iaitu Jadon Sancho. Apa dah jadi dengan dia? So kita mulakan dulu dengan Malaysia punya collab. Kalau kita tengok Malaysia punya collab, kita tengok daripada goalkeeper sampai ke striker nampak macam biasa aja tiba-tiba eh ada nama Sumareh tiba-tiba eh ada nama Nacho Insa personally bagi aku kalau kita kata Nacho Insa kalau Han ni mungkin seorang fan yang sukakan aggressive play maksudnya suka main attack kau-kau ke depan memanglah Han tak akan sukakan Nacho Insa tapi Nacho Insa ni kalau aku nak abad ke kan, dia adalah sejenis holding midfielder tau yang mana Nacho Insa ni boleh kawal tempo gameplay untuk pasukan tu fungsi seorang play macam Nacho Insa ni bila dia ada ke atas padang dia seolah-olah macam seorang DJ dia yang control Play mana nak naik atas player mana nak turun bawah dan hang boleh tengok dekat JDT Dia antara pemain terbaik daripada segi hantaran bola tau Sebab tu lah dia dapat kolak balik untuk pasukan bola sepak Malaysia Setelah sekian lama dia tak dapat kolak Dengan cerita sebelum ni bukan tak dapat kolak Dia yang tak memain Tapi kali ni dia kembali So aku sangat-sangat excited nak tengok macam mana Nacho Insa Masuk dengan taktikal baru manager Malaysia Yang kedua adalah Sumareh Ramai yang tak puas hati pasal pun Sumareh ni dapat kolak Tapi ramai juga yang cakap Kemungkinan Malaysia panggil Sumareh ni Atas dasar leader. Aku tak pastilah betul ke tidak. Tapi kalau kita tengok daripada segi kualiti, mungkin Sumareh still ada something yang dia boleh offer untuk pasukan Malaysia. Sebab kita akan tengok suasana training untuk pasukan Malaysia selalu nampak rancak kalau ada Sumareh tau. So mungkin bila adanya Sumareh tu, boleh buatkan mood play-play Malaysia nampak lagi baik. So bila mood baik Mereka boleh perform dekat atas padang Ramai pandang rendah tau pasal mental ni Sebenarnya mental ni sangat-sangat penting Bila hang dekat atas padang Kalau hang ada confident Hang tengah happy Hang memang akan boleh perform Tapi kalau hang tak ada confident Sebut je lah nama player macam Cristiano Ronaldo pun Hang boleh tengok dia tak confident dulu Dekat MU waktu Ten Hag buat dekat dia Macam mana dia jadi So tu lah fungsinya Bila bagi seorang player tu Boost moral dia Lain-lain kalau aku tak mau kritik Aku just bagi kepercayaan je Dekat coach pasukan Malaysia Dan yang paling menariknya kembalinya Faisal Halim ke dalam kolak Malaysia. Dah lama dah kita tak tengok nama Faisal Halim dalam list Malaysia. Akhirnya Faisal Halim kembali. Dan kita harapkan Faisal Halim pelan-pelan kembali ke performance asal dia dulu. Baru-baru ni pun dia skor sampai hat-trick ke lawan dengan Kelantan. Memanglah orang kata Kelantan je. Tapi still lah dia skor hat-trick. So tu mungkin akan moral boost untuk dia. Untuk kolak ni kita tak mahu sama banyak sangat. Kita masuk dekat pemain warisan Malaysia. So lah ni Malaysia dah tak buat macam dulu dah. Bukan Malaysia sebenarnya dulu-dulu ni. Dulu-dulu ni banyak admin-admin admin IG dekat Malaysia Tak kira lah admin IG ke Admin Twitter ke Admin, Twitter ke, admin TikTok ke Semua lebih kurang saja. Depa ambil info tahu dari mana-mana Tiba-tiba kaitkan play tu dengan Malaysia Sedangkan play tu tak kenal pun Malaysia macam mana Sebelum ni kalau kita ingat Josh Brownhill Kenan Disbury Hall tahu mana-mana tiba-tiba Mereka dekat dengan Malaysia Dalam kali bila mereka mengaku Mereka tak ada kaitan dengan Malaysia Fan-fan Malaysia malu sendiri Lepas tu Admin-admin yang -admin kutik RM15 Nak masuk telegram mereka ni terus hilangkan diri. Mungkin dah habis cuti sen. Aku rasa bila dia pun nak buat berita tu tak salah. Tapi bila dia pun ni terlalu over confident dan terlalu over claim. Yang mana pemain tu ada kaitan dengan Malaysia. Pemain ni ada kaitan dengan Malaysia. Mungkin dia pun kek daripada zaman Nabi Adam kot. Kalau kek daripada zaman Nabi Adam, semua boleh main untuk Malaysia. Masalahnya nak main untuk satu negara ni, hang kena check detail dia betul-betul dulu. Dan hang kena dapat pengesahan daripada dia. Lepas tu tiba-tiba tah mana-mana admin IG ke apa, -apa kan. Dia acah-acah kenal pula Tok Wan ke Wan tu. Dia kata tuan Tok kawan tu ada darah Malaysia lah apa semua lah Sekali lelah member, member tu mengaku, tak ada Malu saja. Dan kali ni pasukan bola sepak Malaysia Yang perancang utama dia adalah TMJ Dia buat raja dalam dia Pengumuman pemain warisan Malaysia pun Kita tak tahu daripada official Malaysia Ataupun daripada TMJ Kita tahu daripada klub lain Iaitu klub Portimonense Betul tak sebutan dia Walaupun klub ni dulu pernah kena maki kau-kau dengan Malaysia Sebab dulu dia pun buat sapayu macam anak tiri Kali ni Aji pasukan Portimonense ni sekali lagi jadi perhatian bila mereka umumkan Hector Havel dapat call untuk pasukan Malaysia so kita pun macam eh tak apa dah Hector Havel ni kan tiba-tiba dapat call untuk Malaysia setulah so, kata TMJ kita malah nak sembang banyak kita buat kerja dalam diam saja. Itulah aku rasa lebih baik. Dan menurut beberapa sumber yang mungkin kita boleh percaya, Malaysia kemungkinan akan umumkan 4 pemain warisan baru. Yang kita tahu confirm betul-betul adalah Hector Hever lah. Sebab klub dia sendiri yang umumkan. Yang kedua adalah John Irazabal daripada pasukan Sabah. Bukan Sabah dalam Liga Malaysia ni, tapi Sabah dalam Liga Azerbaijan. Dan ada dua lagi. Antaranya adalah pemain berdarah Sepanyol. So, kalau aku tanya aku, adakah pemain warisan ni bagus untuk upgrade pasukan Malaysia? Mesti still yang akan ramai menentang sebab ada Puan kata akan mengurangkan peluang pemain-pemain tempatan kita Untuk main dalam skuad kebangsaan Cukuplah dia pun dia kena jajah dekat kelab Takkanlah nak kena jajah dekat negara pula kan Ada yang cakap macam tu tapi bagi aku dengan adanya pemain-pemain warisan macam ni akan meningkatkan daya saing pelik-pelik tempatan kita. So kita tak lah pelik-pelik tempatan kita short sendiri dan kita nak depa fight dengan pelik-pelik lebih baik daripada depa so depa boleh upgrade. So mungkin Malaysia boleh lahirkan banyak lagi talent-talent bola sepak sekelas macam Arif Aiman. Kita masuk ke topik kedua pula iaitu Europe National Collab. Kita tengok collab untuk pasukan England dulu. Walaupun England ni dah lama tak menang major trophy tapi itulah sebab banyak yang layan EPL. So perhatian untuk pasukan England ni besar jugalah dan lagi-lagi ni adalah first collab daripada manager luar mereka iaitu Thomas Tuchel dan kita tengok ada beberapa player yang dapat collab yang mungkin agak mengejutkan yang pertama setelah sekian lama race game tak dapat collab bukan disebabkan dia ni tak padu tapi disebabkan injury kali ni dia dapat collab yang kedua yang ni aku rasa topik paling besar pada minggu ni iaitu Jordan Henderson macam mana tiba-tiba nama dia boleh terselit masuk dalam kolab tu Mungkin dia tengah perform dengan Ayat lah ni kita je tak tahu Sebab kita tak tengok game Ayat Mungkin Tukul tengok Performan dia dekat Ayat Dan tertarik nak bawa dia dekat pasukan England Tapi masalah dia Bila kita tengok kolab ni Ada beberapa player yang kita rasa perform Dan mereka ni deserve masuk dalam kolab Tapi mereka ni tak dapat Aku rasa ada tiga nama lah yang patut kita senaraikan Mungkin mereka ni ada peluang untuk dapat kolab Yang pertama adalah Jet Span Jet Span dengan pasukan Tottenham musim ni Walaupun Tottenham Tottenham tengah barai musim ni Tapi dia antara pemain yang paling konsisten tau Lagi-lagi kalau nak compare performance dia dengan Pedro Poro dekat belah kanan Dia waktu Udogi injek kan dia ganti Udogi dekat belah kiri Han boleh tengok Jack Span tu lagi solid lagi daripada Pedro Poro Tapi dia tak dapat call kali ni Yang kedua adalah Morgan Gitzwai Morgan Gitzwai musim ni dengan Nottingham Forest jadi antara pemain yang paling solid lah Dia antara pemain yang paling konsisten dan dia adalah perancang utama Nottingham Forest Kalau tak ada dia mungkin Nottingham Forest tak boleh kekalkan dekat Kedudukan top 3 EPL musim ini. Tapi Thomas Tucker lagi pilih untuk panggil Jordan Henderson daripada panggil Morgan Giswai. Mungkin kalau kita tengok role tak sama sebab Jordan Henderson ni dia lebih kurang macam holding midfielder dan Morgan Gibson ni lebih kepada perancang utama tapi aku rasa Morgan Gibson patut dapat tempat. Yang ketiga adalah Callum Mason Odoi. Tapi kalau Mason Odoi ni aku tak adalah nak betul-betul solidkan aku rasa macam dia ni patut dapat kolak sebab kalau hangpa tengok performance dia betul-betul dekat Nottingham Forest pun kadang-kadang on, kadang-kadang off. Dan mungkin pemain keempat yang aku rasa patut dapat kolak adalah striker pasukan Ipswich e iaitu Liam Delap. Tapi itulah depa ambil so lucky. Kita je sembang je kita bukannya nak kritik credibility coach tu. Sebab coach tu lagi tahu pasal player dia. Dia yang pergi tengok sendiri dia pemain dekat stadium dan dia yang nak atok tim dia. Kalau kita nak atok dia kau-kau pun kalau dia kalah kita nak kutuk dia juga kan. Negara kedua yang dapat perhatian adalah Argentina. Yang mana kali ini depa sekian lama depa bergantung dengan Messi. Kali ini depa akan main dalam kelayakan Piala Dunia 2 game ah lawan dengan Uruguay, lawan dengan Brazil tanpa Lionel Messi Captain depa. So Messi tak dapat kolak untuk Argentina bukanlah dia tak bagus dah tapi disebabkan dia injured. So lain kita boleh tengok Argentina tanpa Lionel Messi apa akan jadi? Depa akan perform ataupun tidak. Negara ketiga yang dapat perhatian adalah pasukan Sepanyol lah iaitu juara Euro yang lepas. Untuk call Euro kali ni agak menarik juga sebab kita boleh tengok ada seorang pemain muda pasukan Real Madrid iaitu Raul Asensio dapat first call dia untuk pasukan Sepanyol tapi ada juga banyak player-player yang patut kita rasa depa dapat kolak tolak depa tak dapat antaranya adalah star pasukan Bournemouth star muda Dean Hoyson Gavi daripada Barca tapi Gavi sejak balik daripada ACL dia tak still perform lagi lah dia biasa-biasa je lah ni so aku faham pasal apa tak dapat kolak yang ketiga adalah Alejandro Balde aku pun pening pasal apa dia tak dapat kolak member punya padu dengan Barca tak dapat Kola. yang keempat adalah Isco Isco kita tengok musim ni kan musim ni orang nak kata ke Anthony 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 tapi kalau tengok perancang utama mereka sebenarnya adalah Isco dan yang kelima adalah Mark aku Asensio, pemain yang tak dapat gol tapi tengah perform gila dengan Aston Villa lah ni. Tapi aku tak mau kritik sangat Luis De La Fuente sebab last time aku kutuk dia, aku ingat lagi waktu kolab untuk Euro, waktu tu dia tak pilih Pedro Porro, aku kau-kau kutuk Luis De La Fuente ni, lalah dia jadi champion. So itulah Aku tak mau kutuk dia sangat-sangat Sebab dia tahu apa dia buat Cuma bila kita tengok list tu lah Banyak fan-fan Barca happy tau tahu Sebab pemain-pemain mereka boleh dapat rehat Kita masuk ke topik besar yang sebenar pada minggu ni Iaitu Jadu Sancho Apa dah jadi dekat pejuang kebebasan kita Jadu Sancho kalau hang tengok lah Performan dia musim ni dengan pasukan Chelsea Kalau hang tengok daripada segi statistik Memang agak akan rasa dia ni betul-betul buruk lah Sebab lah ni kalau hang nak tahu Sebelah game berturut-turut dah Dia tak ada shot on target langsung tau Bukan goal Shot on target pun dia tak ada macam mana nak kata dia perform dekat Chelsea tapi kalau apa tengok daripada segi gameplay daripada segi gameplay macam tak perform je Uh, uh, okay sikit lah kan uh, Macam tu lah Sancho ni So cerita dia lah ni Sancho lah ni dah macam kain buruk Balik dekat kawan tu dapat Kawan tu balik-balik dekat -balik kita Macam tu lah cerita dia Kalau ikut dalam agreement lah Yang MU setuju dengan pasukan Chelsea Chelsea akan kena beli jadul Sancho Dengan harga 25 juta pound Kalau mereka finish atas Daripada nombor 14 dalam liga Mereka paling MU ke atas nombor 14 Dan lah ni bukan setakat mereka finish Atas nombor 14 Mereka tengah fight untuk to top 4 So possibility mereka finish Atas nombor 14 ni memang memang tinggi lah Dan masalahnya Mereka kena beli Sancho Masalah amat kesan betul kat Sancho ni Sebab lah ni cerita dia Chelsea sanggup banyak pempasan Semata-mata tak mau kekalkan Sancho Dekat pasukan Chelsea Mungkin sebab kalau dia kekal dekat Chelsea nanti Chelsea kena bayar gaji tinggi dekat dia Tapi kalau apa tengok performa Jadu Sancho dekat Chelsea musim ni Kita boleh kata awal-awal dekat Chelsea Memang dia meroket Tapi lama-lama dia quit down Cuma kalau nak kata dia masalah Daripada segi performance Han boleh tengok dia still bersungguh-sungguh lagi waktu main Waktu training pun nampak dia bersungguh-sungguh Cuma umur lah ni mungkin dia masalah confident Lagi-lagi dia terlalu loud sangat dekat Instagram Dekat Twitter pasal semua dia duduk komen Hari tu Rashford pindah pergi Aston Villa Tak ada pasal dia percaya pasal comment freedom Lagilah fan-fan duk attack dia Membuatkan dia terpaksa work harder untuk prove something Dah lah Sancho tak perform dengan Chelsea Chelsea pun makin merudum So kita tak boleh nafikan Sancho antara punca utama juga Chelsea merudum Sebab kalau apa tengok bila Chelsea main lah Front three Chelsea Antara sebab Chelsea down menuju ke pojok musim ni Aku rasa adalah disebabkan Jackson Sebab selalu Chelsea ni kalau dia ada front three contohlah front three depan adalah Sancho dekat kiri striker tengah Nikola Jackson kanan adalah Pedro Neto. Chelsea still ada dua player yang positif minded dan satu player negative minded. Sebab Sancho ni kalau hampa tengok dia main dekat Chelsea lebih kurang macam gerilis dekat MC. Dapat bola cuba dribble sikit-sikit pasir belakang. Dapat bola cuba dribble sikit-sikit pasir belakang. Tak dribble pasir belakang. Pasir belakang, pasir belakang, pasir belakang dribble. Hak tu je lah Dan bila ada peluang barulah Sancho ni akan buat chance-chance creation dekat team-team dia. Dan sebelum ni depa ada Nicolas Jackson yang selalu rakus dalam kotak penalti. Tak kira lah dia banyak hilang chance tapi dia still akan ada Chan juga. Dan mereka ada Pedro Neto yang selalu tolak bola ke depan. Tapi masalahnya adalah ni, bila Jackson dah injured, mereka bagi pula engkuku main, Engkuku pun jenis pasing belakang juga. So, buatkan ada dua player negatif minded kat sini. Sancho, Nkuku. Itulah buatkan attacking Chelsea lah ni lagi jam. Lagi-lagi, Neto pula jenis tolak ke depan, tolak habuk saja. Tolak ke depan, batu hilang bola. Hak tu lah yang berulang-ulang. Dan aku rasa Sancho ni dia dah sesuai ada dengan sistem Mariska. Cuma striker tu. Striker Chelsea kena pilih yang betul. Cik, macam aku convince Chelsea untuk beli Sancho pula kan? Nak kantui ya pula. Sebab aku rasa dengan komen-komen yang Sancho dah buat pasal MU, aku rasa dia macam dah tak ada jalan balik lah dekat MU. Dia kata pemain yang keluar daripada MU tu freedom. Dia still ada kontrak dengan Manchester United dan dia tak respect dengan club dia. So, aku rasa kalau dia balik pun, dia dah tak dapat respect daripada teammate-teammate teammate dia. So, aku rasa better je dia tinggalkan pasukan Manchester United. Sekalipun kalau Chelsea tak mau beli, Amy bolehlah lepaskan ke kelab lain. Masalah adalah ni siapa nak akan dia bila tengok attitude dia macam tu. Aku sebagai fan MU lah, jujur nak abad kehar Pemain-pemain yang keluar daripada Manchester United, aku support mereka. Aku tak pernah mengharapkan mereka ni gagal. Walaupun bila mereka perform dekat kelab lain, hak dapat nama buruk dia MU. Sebab orang akan kata MU tu adalah kelab problem. Aku still support Scott McTominay dekat Napoli. Aku still support Anthony dekat Real Betis. Rashford dekat Aston Villa. Sebab mereka tak cakap banyak banyak. Depa pi dekat kelab tu, depa proof orang santi dengan aksi depa. Tapi Sancho ni pula terbalik Bila dia pergi ke Chelsea Perform tak tahu mana Tapi mulut yang cakap banyak Kalau dia tak cakap banyak Dia just perform dah dekat Chelsea Mungkin fan-fan MU akan still sokong dia Dan bagi support dekat dia Sekalipun dia pindah pergi Chelsea Dan kalau kita ingat balik 5-6 bulan lepas Fan-fan Chelsea cakap apa Dia pun cakap Dia pun dapat pemain terbaik Manchester United Pemain terbaik lah tu kan Ah, Maguire pun ada gol lagi banyak Daripada Sancho Mampu juga Sancho ni kan Tapi itulah aku cakap Sancho ni Dia bukan tipikal pemain Yang score banyak gol Tapi Aku rasa kalau Chelsea Depan selesaikan masalah Dekat striker Mungkin kalau Jackson Dah balik dalam tim Aku rasa Sancho ni Akan perform balik Dengan Chelsea Hatulah pendapat aku Hampa rasa sebagai fan Boleh support Tak kira lampu fan tim mana Hampa fan MU ke Chelsea ke Ataupun fan tim-tim lain Hampa rasa dia patut Balik MU ke Ataupun dia patut Gekat dekat Chelsea tapi dia ingat cerita Arteta nak dia Gila orang Arteta ni kan Tapi aku rasa Arteta memang suka jenis play-play macam ni Pemain-pemain buangan lepas tu main dekat klub dia Dia asah bagi jadi tajam So orang rasa patut ke Sancho pergi ke Arsenal Sebab kalau dia pergi ke Arsenal Tempat Sancho tu Martinelli dah main Takkanlah nak startkan Martinelli main ke Sancho Sancho tu gaji mahal tu So orang rasa apa solusi Sancho Adakah berpindah ke Jeriti Ataupun pindah ke Kedah Jangan pindah ke Kedah Sekejap pindah main Kedah Gaji tak dapat So itulah video kali ni Dalam segmen Sembang Bola Santai-santai saja -santai InsyaAllah esok Sembang dan terima kasih sebab tak sampai habis Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe Aku Soleyhan, Assalamualaikum